Jutawan kontroversi Low Teck Joo atau Joe Low akan didakwa secara in absentia, iaitu tanpa kehadiran di Mahkamah Session Kuala Lumpur hari ini. Selain Joe Low, tiga penonton, empat lagi individu termasuk seorang wanita akan turut didakwa bersama-sama Joe Low di empat Mahkamah Session berasingan. Difahamkan kesemua mereka akan didakwa berhubung skandal One Malaysia Development Berhad YMDB. Menurut laporan media, Joe Low yang diburu polis dan dikendaki Malaysia, Singapura dan beberapa negara lain dipercayai bersembunyi di China atau Abu Dhabi, namun sehingga kini tidak diketahui di mana sebenarnya dia berada. Pada 15 Jun lalu, Jabatan Imigresen membatalkan pasport ahli perniagaan itu atas permintaan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia susulan penyiasatan terhadap skandal YMDB.